Mabuk cinta menyebabkan seorang wanita terkamak mengeluarkan wang simpanan ibunya berjumlah RM418,400 Malaysia untuk diserahkan kepada kekasih yang hanya dikenali menerusi aplikasi media sosial. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Pahang, Muhammad Wazir Muhammad Yusof berkata, wanita berusia 28 tahun itu mendakwa berkenalan dengan suspek lelaki yang kononnya ahli perniagaan Melayu menetap di Perancis menerusi aplikasi Cintaku pada 22 Disember yang lalu. Mangsa mendakwa bertukar nombor telefon selain turut berkongsi nombor akaun banknya kerana suspek berhasrat menghantar hadiah termasuk wang tunai sebagai tanda perkenalan mereka pada 26 Disember 2020 diikuti gambar sekeping cek menerusi aplikasi WhatsApp. Muhammad Wazir berkata, mangsa yang tidak bekerja mendakwa sering menerima pesanan WhatsApp daripada suspek memintanya membuat lebih banyak bayaran atas pelbagai alasan berkaitan hadiah wang tunai itu dengan pesanan terakhir diterima pada 19 Februari yang lalu. Mangsa telah membuat 44 transaksi pemindahan wang. Kesembilan akaun berbeza diberikan suspek dengan jumlah keseluruhan RM418,400 Malaysia. Siasatan lanjut dijalankan mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 10 tahun dan sebat dan boleh didenda jika sabit kesalahan.